MySejahtera ini kepunyaan Kementerian Kesihatan. Jadi tak benar mengatakan kita menggunakan MySejahtera untuk menjejaki. Dan MySejahtera digunakan kalau ada kes yang positif di suatu kawasan, barulah kita akan mendapatkan data-data tersebut untuk mengesan kes-kes yang positif, untuk membantu Kementerian Kesihatan menjalankan pengesanan aktif. Dalam perkembangan lain, Tan Sri Dr. Noor Hisham mengakui Pusat Kesihatan Daerah PKD ketika ini menerima banyak panggilan telefon daripada orang ramai yang ingin mengetahui keputusan ujian COVID-19 mereka. Justru, beliau meminta orang ramai supaya bersabar memandangkan keputusan ujian tersebut akan diperoleh dalam tempoh antara 48 ke 72 jam.